Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala habibina Mustafa al-amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Ibu-ibu, ayah-ayah, teman-teman, dapat lagi sekali kita bertemu dalam ruangan kita membicarakan mutiara hadis Rasulullah SAW. Maka terimalah salam muhibbah, salam ahli syurga dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, kita dapat bertemu lagi sekali dan senang untuk kita mulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah dengan niat supaya Allah Subhanahu Wa Taala mempermudahkan urusan ibu-ibu, ayah-ayah, teman-teman saya di seperjuangan di Masjid Istighfar dan di mana sahaja yang di luar sana, bagi siapa yang mencari rezeki, dibukakan pintu rezekinya dalam menghadapi isu-isu seperti wabak ini. Maka semoga Allah SWT mempermudahkan urusan kita di dunia dan akhirat, diberikan kesembuhan bagi siapa yang sakit dan diluaskan rezeki bagi siapa yang mencarinya, dan Allah SWT memberikan kita ketenangan, keselamatan, keafiatan buat ahli keluarga kita, teman-teman kita, anak-anak kita, cucu-cucu kita dan saudara kita, jiran-jiran kita, bagi siapa yang mencintai kita ataupun musuh kita. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Ibu-ibu, ayah-ayah, teman-teman, hari ini saya bacakan sebuah hadis, kalau ikut urutan hadis ke-22, yang bermulanya dengan lafaz ittaqu, ya, ittaqu. Pada minggu lepas kita berbincangkan sebuah hadis yang bermaksud ittaqu zulma, kita menjauhi kezaliman, ya. Maka hari ini kita mulakan dengan lafaz ittaqullah, ya. Saya bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ittaqullaha fil bahaimi al-mu'jamati farkabuha salihatan wa kuluha salihatan. Saya ulang. Ittaqullaha fil bahaimi al-mu'jamati farkabuha salihatan wa kuluha salihatan. Maksudnya apa? Ittaqullah, ya. Rasulullah SAW bersabda dan memesan pada kita untuk kita sentiasa bertakwa. Ya, rasakan Allah SWT hadir dalam hati kita. Lalu kita takut dengannya. Tapi di sini disebutkan fil bahaim. Maksudnya apa? Maksudnya kita bertakwa pada Allah SWT dalam kita ni bermuamalah, kita ni dalam bergaul, ataupun di sini bukan bergaul, maksudnya kita ni berhadapan dengan al-bahaimi al-mu'jamah. Lafaz bahaim dalam bahasa Arab maksudnya dia plural, pulang kepada kalimah bahimah. Maksudnya binatang ataupun tunggangan berkaki empat, ya, berkaki empat. Bermaksud di sini Rasulullah SAW memesan kepada kita sentiasa memelihara, menjaga tunggangan kita ataupun binatang yang ada dalam amanah kita. Al-bahaim al-mu'jamah. Jadi al-mu'jamah ni apa? Al-mu'jamah daripada kalimat ajam. Ajam ni maknanya orang yang, kalau dalam bahasa Arab, maksud ajam di sini digunakan, Rasulullah menggunakan tunggangan yang tidak boleh berkata-kata. Kita tahu hayawan, binatang memang tak boleh berkata, kan? Mereka barangkali keluarkan suara, tetapi mereka tak boleh berkata apa isi hati mereka. Mereka tak boleh nak mengeluh, ya. Maka Rasulullah SAW berpesan dalam ruangan ini apabila membincangkan tentang binatang, tunggangan, maka katanya, maka farkabuha, maka kamu semua harus yang menunggangnya secara baik, salihatan, dengan cara baik, dengan cara orang kata apa, ada adabnya. Bukan kita memberatkan tunggangan kita, jangan kita memberatkan binatang tersebut dengan tunggangan yang sehingga tak boleh nak berjalan. Itu yang pertama. Kemudian Rasulullah sambung, wa kuluha salihatan. Jadi, dan Rasulullah SAW berpesan juga, kalau dalam ruangan kita ni tak gunakan binatang tersebut untuk tunggangan, kalaulah digunakan untuk makanan, kita sembelihnya, maka sembelihnya dengan mengikut syarak.
Salihatan, dengan baik. Jadi kita tahu ada halal, ada tayyib, ada makanan yang halal yang baik, tapi ini salihah maksudnya apa? Kalau kita tahu di situ ada ruangan makanan halal yang baik, antara maksud baik juga salihah maksudnya dengan kita memastikan binatang yang disembelih itu pun diberikan makanan yang elok, yang baik, diternakkan dengan cara baik. Ya, bukan orang kata apa, kalau istilahnya Ustaz, adakah maksud di sini kalau cakap pasal ayam ataupun makanan yang lain ataupun lembu, kambing, adakah ia maksudnya adalah itu free range? Wallahu a'lam. Maksudnya kita ni jaganya sebaik-baiknya. Pastikan mereka tu dapat makan dengan baik. Ya, berikan makanan yang sihat. Supaya apa? Bila mereka ni sihat, dan bila mereka ni sihat tu, bila kita nak sembelih, mereka tu berisi. Satunya. Yang kedua, mereka ni barangkali sudah sihat, maknanya boleh memang dimakan. Jangan kita lihat kambing yang kurus sangat baru kita nak sembelih dan kita makan. Ya, kita pastikan berikan yang terbaik untuk mereka. Wallahu a'lam. Itulah maksudnya hadis yang saya ingin bincangkan pada hari ini. Jadi saya dah terjemahkan dan saya pun sudah mengupaskan. Ibu-ibu, ayah-ayah, hadis ini sebenarnya diriwayatkan oleh seorang sahabat, iaitu namanya Sahlun bin Al-Handhaliyah Al-Ansari. Ya, ataupun namanya sebenarnya Sahlun bin Amru. Ya, Sahal ni saya sebut Sahal dan wallahu alam, semoga Allah SWT mempermudahkan urusan kita di dunia dan akhirat dalam menuntut ilmu, mencari ilmu dan bertugas, menjaga tugasan kita, menjaga amanah kita. Lagi-lagi dalam musim orang kata menempuhi urusan kita ni. Kenapa saya sebutkan semoga Allah memudahkan? Sahlun ni maksudnya sahal, mudah. Ya, kalau kalimat sahal ni memang maksudnya mudah. Sebab tu kita doakan orang tu agar dipermudahkan urusannya. Jadi wallahu a'lam, nama seorang sahabat namanya Sahlun bin Amru Al-Handhaliyah, ya, Al-Ansari. Maksudnya dia tu adalah orang sahabat Rasulullah SAW, datang daripada golongan Al-Ansar, bukan Muhajirin. Al-Ansar dari bumi Madinah. Dan dia ni antara sahabat-sahabat Rasulullah SAW yang abid, senang beribadah, senang berzikir. Dikatakan dia ni seorang yang tak bercakap dengan orang melainkan bila diminta untuk berikan nasihat. Diberikan untuk nasihat. Jadi Sahal bin Al-Ansar ini katanya, ya, antara salah satu hadis yang saya teringat, tak salah saya, apabila Abu Darda, ya, Abu Darda seorang sahabat Rasulullah SAW, juga seorang yang abid, yang zuhud. Ya, dia tu bila berlalu dengan Sahal, dia minta pesan, dan dia baru ungkapkan sebuah ungkapan. Katanya, Abu Darda, wahai Sahal, kau berikanlah kami nasihat yang mana memanfaatkan pada kita dan bukanlah memudaratkan. Tapi sahabat yang ini, Sahal bin Amru ini, dia memang bukan sahabat yang terkenal dengan meriwayatkan hadis. Kerana dia seorang abid, senang beribadah. Tapi dikatakan dalam banyak-banyak hadis yang saya menukilkan di dalam kitab Jawahir Bihar ini, riwayat Imam Ahmad dan Imam Abu Daud dan Imam Ibn Habban. Selain daripada hadis ini, ada dalam 3 hingga 4 hadis yang lain dia berpesan agar kita tu sentiasa menjaga ketampilan kita. Memang ada sebuah hadis yang mana apabila perbicaraan antara Abu Darda dengannya Sahal katanya apa? Aku pernah mendengar Rasulullah SAW agar kita ni sentiasa menjaga kesikakan ketampilan kita. Kenapa? Kerana sesungguhnya Islam ataupun Allah SWT tidak suka kepada al-fuhsyu wal-fuhsyu wat-tafahush. Maksudnya apa? Dalam keadaan selekeh, dalam keadaan orang tidak terurus. Jadi Islam tu cantik, indah. Wallahu a'lam. Ibu-ibu, ayah-ayah, itu kalau kita nak kenal tentang sahabat ini. Maka sebenarnya, ya, hadis ini riwayat Imam Ahmad ini ataupun Imam Abu Dawud, apabila saya cuba memahami maksud hadis ini, apabila seorang sahabat ini, dia ni kebetulan bersama Rasulullah SAW, ada rombongan yang datang berjumpa dengan Rasulullah. Tapi itu yang panjang ni lah, ceritanya panjang. Tapi setelah berjumpa dengan Rasulullah pun sudah berpesan pada dia. Maka ketika Rasulullah nak keluar daripada masjid, ataupun dia melihat ada seekor haiwan tunggangan yang mana sangat kurus, sangat lemah, dan orang kata apa, digambarkan tunggangan tersebut bila dia tu sudah
terlalu lapar dan dia tak diberikan makanan, kita dapat lihat dia punya bahagian badan dia kan, kita dapat lihat ada bekas-bekas tulang. Kita dapat lihat seekor haiwan kalau tak diberikan makanan, kita akan dapat lihat kesan-kesan dia tu kurus kerana nampak dia punya tulang dia, dan senang kata dia tu sudah terduduk. Maka Rasulullah bila lalu, dia bertanyakan, siapakah orang yang mempunyai tunggangan ini? Dikhabarkan dalam maksud hadis ini, cerita ini, ketika itu di waktu pagi, dan Rasulullah bila pulang dan dia lihat masih lagi haiwan tu di situ, dia tanyakan lagi, siapakah mempunyai tunggangan ini? Tak ada orang yang nak mengaku. Lalu Rasulullah ungkapkan hadis tadi. Rasulullah berpesan pada kita, ittaqullah, bertakwalah kita. Kalau kita nak rasakan kita tu takut dengan Allah SWT, ya, ittaqullaha fil bahaimi al-mu'jamah, iaitu dalam tunggangan-tunggangan binatang-binatang yang tidak boleh berkata-kata. Ya, wallahu a'lam. Kenapa? Supaya kita ni tak pergi jauh. Kita tak pergi jauh ke mana. Barangkali adakah Ustaz ini ada kaitan dengan unta yang pernah mengadu dengan Rasulullah? Itu di sebuah hadis yang lain, ibu-ibu, ayah-ayah. Itu di sebuah hadis yang lain. Tapi ini kerana Rasulullah sudah melihat ada satu kemungkaran, ada satu perkara yang tidak baik berkaitan dengan haiwan, berkaitan dengan kehidupan. Ya, kalau kita lihat di sini, begitu pentingnya Rasulullah melihat kehidupan tersebut, mengambil kesempatan untuk berpesan pada orang yang kalau ada amanah macam kita ni, kita ni ada amanah, ibu-ibu, ayah-ayah. Lagi-lagi dalam isu kita ni nak sama-sama memerangi wabak COVID-19 ni, mana kita ada amanah untuk menjaga kesihatan badan kita. Kita lihat kaitan kehidupan, Rasulullah tegur supaya kita kalau nak rasakan ketakwaan dekat kita tu, diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita lihat pesanan Rasulullah. Takwalah kamu pada Allah SWT melalui binatang-binatang yang tidak berkata ini. Kalau kamu nak tunggang, nak naik, maka jadikanlah ia tunggangan yang baik, yang ada kekuatan. Pastikan diberikan makan minuman. Lalu jangan beratkan tunggangan tersebut. Dan wakuluha salihah. Dan ketika nak makan pun, bukan asal boleh kita tengok ada kambing di sana, kita main ambil dan kita sembelih, kita ambil yang terbaik. Wallah a'lam, ibu-ibu, ayah-ayah. Jadi antaranya kalau kita lihat hadis ini diriwayatkan oleh Sahal bin Amr al-Ansari, kita lihat begitu Islam itu indah, cantik, menitik berat tentang pentingnya kita tu hidup harmoni dengan manusia. Manusia penting. Lalu kita lihat bagaimana Rasulullah dengan alam haiwan. Sebab itu tak pelik dalam hadis yang lain, dan tak salah saya bila saya ni cuba mencari kalimat bahaim di dalam hadis-hadis Rasulullah SAW, ada hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim yang kita barangkali minggu lepas saya tak sempat nak sebutkan. Ada seorang lelaki, ya, ketika dia tu rasakan haus, ketika dia haus, dia turun, nampak perigi dan dia turun ambil air. Dan bila dia dah ambil air, bila dia panjat balik perigi tersebut, dia lihat kalbun yalhath, maknanya dia lihat ada anjing. Kalimat kalbun ni anjing, yalhath maknanya terkeluar lidahnya kerana kekeringan, kerana haus. Jadi dia terdetik dalam hatinya. Hadis tu melafazkan dalam dirinya, terasa seorang ini, dia kata dalam dirinya, aku yang manusia boleh rasa haus, yang apalagi yang haiwan ini. Sudah ada kesan haus ketika dia lihat binatang tersebut, anjing tersebut keluarkan lidah, maka dia keluar. Dalam riwayat Imam Bukhari dan Muslim, dia turun kembali ke dalam perigi dan dia ambil sepatunya, iaitu dan dia jadikan tempat untuk dia tadah air. Dia ambil air daripada perigi, dia panjat balik dan diberikan kepada anjing tersebut. Wallah alam, ibu-ibu, ayah, ini begitunya rahmat, luasnya rahmat Allah SWT pada kita. Dalam Imam Bukhari, dia letakkan hadis ini dalam 3 bab, tapi saya ingat bab kelebihan memberi minuman kepada orang ataupun haiwan. Masya Allah, ibu-ibu, ayah, ini tak cakap pasal haiwan yang pertama. Lepas tu Imam Muslim letakkan satu bab. Dalam bab hadis ini, dia letakkan satu bab, katanya kelebihan memberikan minuman kepada haiwan, kepada binatang muhtaram. Maksudnya apa muhtaram dalam bahasa Arab ni? Ada tiga maksudnya, tetapi saya ambil pilih satu je lah. Muhtaram ni adalah binatang yang ada faedah,
Jadi jangan kita ingat, Ustaz, bukankah Rasulullah berpesan kita supaya kita kalau nampak anjing, kalbun akur, anjing yang orang kata apa, yang nak menerkam kita, kita boleh, orang kata nak serang kita, kita boleh bunuh dia. Betul, itu kalau anjing yang nak kejar kita, ya, anjing yang nak terekam kita lah, wallahualam. Tapi di sini hayawan muhtaram maksudnya adalah hayawan binatang yang ada faedah, seperti kalau anjing itu ditugaskan untuk menjaga rumah, ataupun menjaga ataupun mencari binatang buruan. Nampak di sini pentingnya kita lihat kedudukan, ya, hayawan itu dalam agama Islam. Ibu-ibu ayah, maka tak peliklah apabila Allah SWT dalam surah dalam ayat yang berbunyi ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka, dan tidaklah kami, iaitu Allah SWT, utuskan dikau wahai Muhammad, illa, melainkan, rahmatan, menjadi rahmat. Apabila kita lihat di situ, ya, kehidupan kita dalam masyarakat kita dalam kita ni ingin mempraktikkan Islam, kita ingin ada rahmat dalam kita punya urusan kita di dunia dan di akhirat, urusan ibadah kita ada rahmat di situ. Kita lihat pada Rasulullah, tidaklah kami utuskan wahai Muhammad, melainkan engkau menjadi rahmat kepada sekalian alam, lil alamin, bukan alam manusia saja, alamin dalam bentuk plural, alamin, alam manusia, alam haiwan, alam tumbuhan. Dan kalau kita cakap pasal alam yang lain, alam yang kita tak nampak, cakap pasal virus, kita tak nampak, ibu-ibu, memang tak nampak. Jadi ketahuilah di situ, kalau adanya ajaran Rasulullah SAW, adanya sentuhan Rasulullah SAW, maka kita ambillah jalan tersebut. Maka kalaulah dalam bab kita ni memerangi wabak seperti COVID-19 ini, ataupun kita ni kita lihat panduan apa yang Rasulullah berikan, selain daripada Rasulullah berpesan pada kita untuk duduk dalam rumah, dalam kita ni orang kita bersabar dalam ujian. Memang benarlah, tak pelik bagi seorang Muslim, ya, seorang mukmin, apabila dia menghadapi ujian, dia ada dua saja, sama ada dia tu bersabar dan dia bersyukur atas ujian tersebut untuk dia. Semoga ibu-ibu, ayah-ayah, dalam ruangan kita ni membincangkan hadis Rasulullah SAW. Saya bukanlah orang yang paling baik, orang yang paling alim di sini. Kita mengambil faedah, ya, kalaulah Rasulullah SAW berpesan kepada kita agar kita ni sentiasa mengambil berat tentang tunggangan haiwan pun, apatah lagi kita dengan manusia. Kita ni ada amanah menjaga tubuh badan, kesihatan kita. Jadi begitu juga kalaulah ada panduan di situ, panduan yang mana kalau sekiranya Rasulullah SAW berikan kita nasihat agar kita ni, orang kata apa, ikut jalannya, kita pegang pada sunnahnya dengan sekuat-kuatnya, maka memang tanggungjawab kita dah tahu, kita beramal. Dah tahu, kita beramal, dan kita bertawakal pada Allah SWT. 3 pesanan ini, ibu-ibu, ayah-ayah. Jadi antara pesanan yang saya ingin berikan pada kita ialah, kalaulah kita antara hikmahnya kita lihat bagaimana seorang sahabat, seorang sahabat yang seperti Sahal ni, dia ni orang yang abid. Lalu bila dia meriwayatkan hadis, 2-3 hadis tu berkaitan dengan kehidupan kita dengan manusia. Sebab tu tak pelik manhaj ataupun sunnah Rasulullah SAW ada dalam para sahabat. Mereka tu dapat lihat menterjemahkan bukan saja dalam ibadah mereka, solat mereka, ya, penting solat 5 waktu. Jadi di waktu sebegini, ibu-ibu, ayah-ayah, kalau kita lihat itu sebagai ujian, ya, kita lihat ada ujian, maka kita lihat pada diri kita bagaimana kita harus menempuhi ujian tersebut. Apakah kita ni, solat kita tu masih lagi tetap sama, kita jaga solat kita pada awal 5 waktu? Apakah selepas solat kita ada zikirnya lagi? Adakah tak kita ni bermunajat, kita berzikir pada Allah SWT? Jangan tunggu apabila masjid buka saja baru kita nak datang masjid, kita duduk lama-lama di masjid. Alhamdulillah kita ada rumah, kita boleh berjemaah di masjid di dalam rumah, kita boleh bawa anak-anak kita kepada Allah SWT. Sebab itu saya ni bukan orang yang terbaik untuk memberi pesanan, kerana saya pun sendiri perlukan pesanan ini, nasihat ini, ibu-ibu, ayah-ayah, memang membuka minda kita.
Kita ni jangan tunggu sampai ada masjid ataupun kita perlukan suatu tempat dan suatu waktu yang khusus untuk kita beribadah. Alhamdulillah, di mana-mana saja kita boleh beribadah. Sungguh indah, sungguh sempurna Islam itu, mudah untuk kita beramal. Ya, maka dalam bab ini, ya, kita ambillah jalan kita tu jalan tengah, yang mana kalau kita boleh menjaga hak kehidupan orang lain. Kalau binatang ini diminta oleh Rasulullah SAW untuk menjaga hak kehidupan seekor binatang, bagaimana dengan manusia? Takutkah nanti takut kita kalaulah kita berlaku zalim, seperti minggu lepas saya sebutkan, takut kita berlaku zalim, orang boleh tuntut kita di akhirat. Wallah alam. Jadi sekiranya ada panduan daripada pejabat mufti, ya, ataupun daripada pihak masjid, kita ambil, kita buat, kita ambil jalan tengah, kita lakukan. Wallahu a'lam bisawab, ibu-ibu ayah. Maka saya tutup perbicaraan hadis ini pada hari ini. InsyaAllah kita bertemu lagi di dalam ruangan yang lain. Kita bincangkan mutiara hadis Rasulullah SAW yang sangat ringkas tetapi padat, supaya kita tu, orang kata apa, ambil pengajaran 2-3 kita boleh bawa balik oleh kita. Wallahu a'lam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.